Perolehan awam penguatkuasaan undang-undang dan tadbir urus politik antara enam bidang keutamaan dalam Pelan Anti Rasuah Nasional NACP 2019-2023 yang dilancarkan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad pagi tadi. Pelan itu dibangunkan Pusat Governance, Integriti dan Anti Rasuah Nasional GIACC dengan kerjasama agensi-agensi kerajaan dengan menetapkan sasaran praktikal berdasarkan inisiatif yang akan diambil oleh agensi kerajaan dan swasta. Jelas Perdana Menteri, tiga bidang lain adalah tadbir urus korporat, pentadbiran sektor awam dan perundangan serta kehakiman. Plan ini disediakan melalui satu proses yang mengambil kira aspirasi dan harapan rakyat Malaysia dalam perjalanan memerangi rasuah. Ianya bersandarkan bukti-bukti empirikal daripada hasil analisis kajian dan data tangkapan serta laporan audit yang terkini. Ianya juga mengambil semangat yang terkandung dalam manifesto Kerajaan Pakatan Harapan dan laporan daripada Jawatan Kuasa Pembaharuan Institusi Institutional Reforms Committee ataupun IRC. Selain itu, penilaian dan semakan oleh kumpulan pakar daripada Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu melalui United Nations Convention Against Corruption turut diperolehi. Daripada enam bidang keutamaan itu, terdapat 22 strategi yang mengandungi 115 inisiatif telah dirancang dalam memastikan Malaysia menjadi negara bebas rasuah. Tun Dr. Mahathir turut menekankan pelan anti rasuah itu meletakkan kepentingan kepada pewujudan rang undang-undang berkaitan pembiayaan politik. Dalam plan ini, kita juga akan memperkenalkan arahan Perdana Menteri dalam pengurusan had bidang kuasa antara Menteri dengan Ketua Setiausaha. Semua ini antara usaha untuk memisahkan pentadbiran kerajaan daripada pengaruh politik. Ini penting sebagai usaha untuk mengelakkan sebarang salah guna kuasa daripada berlaku. Bertemakan memecah rantaian rasuah, NACP adalah pelan yang dibangunkan khusus untuk dilaksanakan dalam tempoh 5 tahun. Turut hadir Timbalan Perdana Menteri, Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail, Barisan Menteri Kabinet dan Ketua Setiausaha Negara, Datuk Seri Dr. Ismail Bakar.